Hi guys, sing bohol lengzak dabo. Sini master babu bohol lengzak no. Mota mote. Reang ko. Bin logi ang te phaya. Ang bai phai mani. Ang tui heyo bano logi wa. An logi bo phayo. An logi bo. Ni logi ba. Dabo kala jak oste oste ag og jak sing. Hi koyang te masa sini. Bai bukhay khachik jak se. Bo bo sing mui baksan thanai jabo Reang ko. Welcome to space. Nai tung dinner. Belai-belai, kaham-kaham ambili rupunung nai. Sungguh setia-setia aku lagi tunggu. Halo. Hai nyohai tin tesa tangpika. Nadi, Reang Folka watta lagi tunggu. Yang sini bayi bawa kaisa pajak sini logi wan tanah bagi boy lama malah jak. Lama nih hote. Iko. Ordek sok jak. Iko. Naji, ni kau bertamla. Soya ini naik tung di. Hi guys, nurok kaham kaham punung naik. Ringgu, hari hari ya, sange. Oke, sah. Hi guys, tahu kiri yang kalau kau sokti sokti, tang lagi jemput sah. Sura. Seng thang lagi tengok dah bu, segun bagan sokka. Zaton cile hatai kusuk goran dah bu sabai tempik ya. Last hatai mana? Aku malai liya. Mau kawai ke? Mission complete. Ini mau kawai ke? Angkat pai ke? Tiri perani, sorbus sama, pahar mana? Jenuk ya tunggu rok buah, payah je, naik payah je rok. Betulung sih, lampu hil ni pun sekusuk. Kau mesti cukup tunggu sebentar, tapi mana tunggu kan? Wah, so setelah tunggu sen. Jika tabogi kau jatuh ni pura memang lagi ya. Jatuh nokra, bano, sin kakak nama no, kakak nor dah buat setelah itu. Jumlah sini di pramut hawa, mikro tanai. Oh, tang di tu? Eh, putuk kesu. Semua kita kalah ni kira na. Mohon kai, Reang Folka gana wah, para gana ni hat thalik belum. Orang je pajak borang rezatun seiman na, iko. Thalik belum wah. Semua sopai jong wah. Eh, ni apa neng? Go. Kira tak faham apa isi nang serap tu siapa nang cincin kekalan itu abdo. Reang Folka sok pergi ya already. Tak siapa siapa isi hai jodoh. Hei tak kena ka? Hei tak. Hei tak pergi ya. Apa sahaja misi? Misi ni ni misi apa sahaja wah salah kisah. Misi apa sahaja soli nai. Harga nong berapa? Seng already Reang Folka sop aja. Nerok no punung lah, nai. Nai tong di, buat lengzak dah kok saya miang tong go. Tiap apa punung nai jarang no. Kham kaye. Yang bayar tong no go apa lain? Pura jatun hatai kuso, mana? Ye he master babu. Naya naya. Korang boleh jual deh. Macam mana cuma sunda bo? Langsung ka? Dara nara payah. Tung ni macam sih nak? Iko? Hakin sah begini. Iko laya sunda mai. Sah begini kerana naik nam first class ke sunda. Am thano mo cuma thala. Kok? Ayat thanye. Kau tu thano niya. Bank mana ayat thanye? Mai beti si beti beti. Kung ni mai.
不知道啊。没拿着的。没拿着，我懂。垃圾卡，看不弄不好。垃圾啊，垃圾啊。那这些菜多。垃圾个什么东西？垃圾个什么东西？上菜也大。啊，我上坡了，把菜给不看，干啥？看那么多。垃圾的。啊，对呀，对呀。 ก็ทำก็มันมุ้ยถูกอ่ะนี่มันนอกถึงก็หนึ่งก็ต้องนอนตรงนั้นตรงก็ตลอดนอกถึงตลอดเลยที่ดูอะไรสิบเนี่ยแต่เชื่อว่าการว่าทางยาที่ก่อนจะรู้ไปคิดสักก็สไลด์ตัวอืมอาบัววัดสุนวัดถือสินะอืมวัดที่ไปเชื่อว่าสุนตอนนั้นหำสุกตากำนะวัดถือเชื่อมอมมาตอนว่าสิบ